Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada warga kerja. Dalam siri video lessons learn kali ini, kami nak kongsi dengan anda mengenai tragedi Chernobyl yang berlaku di Ukraine pada tahun 1986. Jom kita tengok apa cerita dia. Tragedi Chernobyl adalah satu kemalangan nuklear yang dahsyat dalam sejarah. Ia telah menyebabkan kesan yang besar terhadap alam sekitar, manusia dan ekonomi. Pada 26 April 1986 telah berlaku satu letupan Hujur. yang besar di reaktor 4 di loji tenaga nuklear Chernobyl yang terletak di Pripyat, Ukraine. Letupan ini telah melepaskan sejumlah besar bahan radioaktif ke udara. Yang mana sebab letupan ini adalah yang pertama adalah reka bentuk yang bermasalah. Yang kedua consider keselamatan yang tidak mencukupi. Dan yang ketiga tentunya ada elemen human error sendiri dalam mengendalikan reaktor tersebut. Kemalangan ini bukan sahaja menyebabkan nyawa yang terkorban, tapi ia turut meninggalkan kesan jangka panjang kepada ramai orang yang telah terdedah kepada radiasi bahan radioaktif tersebut. Jadi ia telah menyebabkan satu perubahan yang besar dalam peraturan keselamatan nuklear secara am di seluruh dunia. Masalah Malaysia sendiri. So sebenarnya apa yang telah terjadi sebelum letupan? Pada awal pagi 26 April 1986, pekerja di reaktor 4 Sinobil telah menjalankan satu ujian Ujian ini bertujuan untuk menguji uh, kesiapsiagaan Reactor 4 ataupun Reactor dalam nuklear power plant tersebut apabila berlakunya gangguan elektrik yang mana masa itu power supply kepada Reactor mungkin boleh jadi rendah Semasa ujian tersebut uh, berlaku sedikit kesilapan ataupun human error dalam perancangan ujian dan juga keputusan operator yang mungkin kurang tepat So jadi power supply yang masuk kepada reaktor tersebut telah menurun ke tahap yang tidak stabil dan pekerja ni bila panik dia tengok keadaan yang tidak stabil dia ambil tindakan untuk keluarkan control rods jadi control rods dalam uh, nuklear reaktor untuk mengawal Uh, nuclear reaction lah supaya dia tak terlebih dan seterusnya menyebabkan reaction yang lebih besar ataupun tidak terkawal bila dia keluarkan terlalu banyak nuclear rods sebenarnya dia telah menyebabkan spike kepada nuclear reaction dalam nuclear reactor tersebut so tenaga radioaktif telah spike dalam beberapa saat sahaja chain reaction yang dahsyat telah berlaku lalu telah menyebabkan dua letupan yang telah menghancurkan penutup reaktor yang seberat 1,200 tan 1,200 tan penutup reaktor telah hancur oleh letupan tersebut kesan letupan tersebut dia menyebabkan core reaktor itu terdedah so core reaktor itu bila dia dah terdedah dia membebaskanlah segala bahan-bahan radioaktif yang terdapat di dalamnya Radioaktif cloud dilepaskan atau terlepas ke udara telah merebak Ke Ukraine, ke Belarus, ke Rusia dan seluruh Eropah pada waktu itu Setelah silam восходящему потоку Asnimi syakta reaktora выносились радиоактивные частицы so dianggarkan sekitar 150,000 square kilometer kawasan yang telah menerima udara yang mengandungi bahan radioaktif tersebut so bila dah berlaku letupan pada reaktor tersebut tentunya ada api so api telah marak dalam bangunan merancakkan lagi pencemaran bahan radioaktif tadi Да. Алло, Припять, 3 и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва. его, давай. Так, уже подтвердили? Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер из Припяти сказал. Закончил. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да, -да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да, да, я слышу. На атомную станцию выезжаете, там 3-й 4 Halo, Jadi, bahan berbahaya macam iodin 131, cesium 137, strontium 90 telah tercemar ke alam sekitar, yang mana tentunya memberikan kesan ancaman kesihatan kepada seluruh penduduk dan pasukan penyelamat yang terkesan pada waktu itu jadi apa respon penduduk tempatan dan juga kerajaan ataupun pemerintah pada waktu itu selepas letupan pekerja logi ataupun pekerja nuklear reaktor sebut dan beberapa anggota bomba telah dihantar untuk memadamkan kebakaran so jadi mereka ni dia tidak tahu tahap radiation yang akan terdedah kepada diri mereka kita kena contain keadaan cemasan ni semua dalam keadaan kecemasan akan panik dan kita fikir untuk kalau api kita nak padamkan api tanpa kita fikir bahaya ataupun tanpa kita fikir risiko yang lain so itu yang berlaku kepada pekerja logi dan juga anggota bomba pada waktu itu Kesan dia selepas letupan tu Ramai penduduk Ataupun orang yang terkesan mengalami Sindrom radiasi akut Ataupun dalam Inggerisnya Acute Radiation Syndrome ARS Dan meninggal dunia dalam tempoh Beberapa hari sahaja Akibat dos Radiation yang sangat tinggi Walaupun kemalangan ini sangat serius Tapi Kerajaan Soviet pada waktu itu dia lambat dalam memberikan respons kepada orang awam yang mana dia telah menyebabkan lebih ramai iaitu ribuan lagi orang terdedah kepada bahan pancinaran radioaktif. Penduduk Pripyat, sebuah bandar yang hanya 3 km dari loji tenaga nuklear tersebut meneruskan kehidupan seperti biasa macam tak ada apa yang berlaku tanpa menyedari bahawa bahaya bahan radioaktif semakin menghampiri mereka. Selepas 36 jam barulah pihak berkuasa Soviet pada waktu itu mulakan pemindahan sekitar 49000 orang dari bandar Pripyat. So dalam tempoh beberapa minggu lebih 100000 orang penduduk dari kawasan yang uh, terdedah turut dipindahkan. Zon larangan Chernobyl perluaskan kepada 30 km menjadikan kawasan tersebut sudah tidak boleh didiami oleh benda bernyawa lagi okay? Ya? termasuklah binatang Namun sebenarnya semasa pemindahan dijalankan orang ramai dah pun terdedah dengan kesan bahan radioaktif yang mana akan memberi kesan kepada kesihatan mereka pada jangka masa yang agak panjang Seterusnya, apa pula kesan kesihatan bahan radioaktif ni kepada alam sekitar? Terjadi Chernobyl telah menyebabkan jutaan orang sekeliling terdedah kepada tahap radiation level yang sangat tinggi yang mana ia telah membawa kepada peningkatan kes kanser thyroid, genetic mutation dan sebagainya. Apa yang paling teruk, golongan rentan seperti kanak-kanak dan orang tua pada masa itu ribuan mereka mengalami salah thyroid akibat terdedah kepada iodine radioaktif. Menurut WHO dan PBB, puluhan ribu orang mengalami kesan kesihatan jangka panjang akibat daripada bahan-bahan radioaktif yang disebutkan tadi. Walaupun jumlah sebenar kematian yang terkait dengan pendedahan kepada radioaktif masih lagi diperdebatkan sehingga kini. So, selain manusia, alam sekitar mesti akan terjejas setiap kali adanya industrial incidents ataupun major, major industrial incidents seperti Chernobyl. So, kawasan hutan, tanah pertanian dan juga sumber air tentunya telah tercemar dengan bahan radioaktif yang sangat berbahaya So, dia telah memberikan kesan kepada hidupan liar di kawasan sekitar. Soil degradation yang berpanjangan. Jadi, ada satu kawasan yang berdekatan dengan Chernobyl ataupun nuklear reactor di Chernobyl yang dikenali sebagai hutan merah ataupun red forest sehingga kini. So, dia literally bertukar menjadi warna merah. Warna merah kecoklatan akibat tahap radiasi yang ekstrim yang menyebabkan kehancuran kepada keseluruhan kawasan ekosistem di situ. Malah sehingga hari ini masih terdapat zon panas radioaktif di sekitar Chernobyl yang memang tak selamat untuk didiami dan diduduki oleh benda-benda bernyawa terutamanya manusia lah. Tapi haiwan tak boleh kontrol binatang-binatang ni masih ada yang berkeliaran di kawasan sekitar dan menariknya para pengkaji pada hari ini telah ke sana kembali untuk mengkaji macam mana haiwan haiwan tersebut boleh survive dalam keadaan radiation yang sangat tinggi So memang menarik. Mungkin anda boleh baca blog ataupun di internet tentang kajian tersebut. So apa kesan letupan Chernobyl ni kepada politik dan juga perundangan berkaitan nuclear safety? Oh so, jadi kesan dia besarlah kepada kerajaan Soviet pada waktu itu yang diterajui oleh Mikhail Gorbachev yang mana dia telah menerima kritikan yang sangat dahsyat kerana bertindak dengan lambat dan kurang telus dalam menangani krisis letupan tersebut bila ada uh, major krisis ataupun emergency tentunya pemimpin ataupun orang yang pertama negara yang akan dipersalahkan walaupun dia sudah melantik pelbagai agensi dia sudah melantik orang-orang kanannya untuk menguruskan so ia menunjukkan kurangnya efisiensi uh, penguasa pada waktu itu jadi akibat gagalnya kerajaan Soviet pada waktu itu menangani krisis Chernobyl, ia telah menyebabkan rakyat hilang kepercayaan kepada mandat yang telah diberikan pada waktu itu. So ianya pada akhirnya menjadi salah satu faktor keruntuhan bukan faktor besar tapi salah satu faktor keruntuhan kerajaan Soviet pada tahun 1991 berikutnya di peringkat international pula kemalangan ini telah membawa kepada pengukuhan peraturan keselamatan nuklear Agensi Tenaga Atom Terbangsa ataupun IAEA memperkenalkan langkah-langkah keselamatan baru masuklah reka bentuk reaktor yang lebih ketat dan prosedur dalam menangani emergency situation yang lebih baik. Jadi retetan tragedi Chernobyl ni banyak negara yang lain terutama yang berdekatan ataupun negara Eropah yang banyak bergantung dengan nuklear energi telah mengkaji semula program-program tenaga nuklear mereka malah ada juga yang telah mengurangkan kebergantungan kepada nuklear energi sebab yelah bimbang jika berlaku lagi kemalangan seperti Chernobyl jadi apa lessons yang boleh kita ambil daripada Chernobyl incident ni sebenarnya banyak sangat banyak so walaupun dia tidak relate sangat kepada negara kita Malaysia tapi kita boleh ambil fakta ini secara general. Jadi tragedi Chernobyl memberikan lessons yang berharga kepada dunia. Dunia ya, dunia iaitu keselamatan nuklear tidak boleh dikompromi dan ia memerlukan protokol yang sangat ketat latihan pekerja yang mencukupi serta kerjasama antarabangsa dan negara jiran serantau yang lebih akrab salah satu lesson learn yang utama adalah pentingnya latihan dan accountability pekerja dalam mengendalikan logi tenaga nuklear. So jadi operator yang terlibat dalam insiden ini didapati Selepas investigation Operator yang terlibat dalam insiden tersebut didapati Tidak mempunyai latihan yang mencukupi So jadi ia telah menyebabkan mungkin human errors berlaku semasa operasi tersebut So di sini latihan pekerja sangat penting untuk memahirkan pekerja untuk dia aware dengan hazard untuk dia aware dengan SOP supaya pekerja sedar SOP tidak boleh dilanggar sama sekali. So insiden yang macam inilah yang telah mengajar kita bahawa latihan yang kerap ataupun refresher walaupun dia dah pernah hadir latihan satu perkara tu tapi dia kena ada refresher. So jadi pada hari ini badan kawal selia nuklear di seluruh dunia telah memperkenalkan program latihan yang wajib dan sijil keselamatan yang lebih ketat bagi mengelakkan kesilapan yang sama berulang Selain itu, komunikasi yang telus dan segera sangat penting dalam situasi kecemasan Kerajaan Soviet pada waktu itu, dia telah pilih untuk merahsiakan <tuk> maklumat yang telah menyebabkan ribuan orang terdedah pada bahan bahan radioaktif tadi yang mana sebenarnya boleh dikurangkan ataupun boleh dielakkan jadi pada hari ini badan nuklear antarabangsa menekankan betapa pentingnya real time monitoring dan juga early warning system untuk mencegah kelewatan dalam emergency response. So, jadi akhir sekali, akhir sekali apa yang penting yang dipelajari oleh nuklear industri adalah reka bentuk reaktor nuklear itu sendiri memang sangat-sangat memainkan peranan yang sangat besar. So, reaktor RBMK RBMK adalah term dalam bahasa Rusia So dalam englishnya adalah light water graphite moderated reactor di Chernobyl mempunyai kelemahan yang tersendiri yang mana ia telah menyumbang kepada kemalangan ataupun letupan nuklear reactor Chernobyl Reaktor nuklear moden telah direka dengan ciri keselamatan tambahan seperti passive safety systems, reinforced concrete material, automatic shutdown, emergency cooling system, containment spray system dan pelbagai lain bagi mengurangkan risiko kemalangan yang besar. So apa kesimpulannya? Tragedi Chernobyl ni dia menjadi peringatan kepada bahayanya kesilapan dalam pengurusan tenaga nuklear ataupun nuklear energy. So walaupun teknologi dan peraturan keselamatan telah berkembang sejak kejadian ini, ia tetap mengingatkan seluruh dunia tentang kepentingan ketelusan pengawasan yang berterusan dan juga inovasi dalam industri nuklear energy. So anda mungkin tertanya-tanya, adakah tragedi Chernobyl boleh berlaku di Malaysia? Jawapannya, tentulah tidak. Selagi kita tidak memiliki nuklear reactor yang berskala industri. Yang Malaysia ada hanyalah berskala kecil untuk tujuan R&D sahaja. So tidak akanlah menyebabkan uh, letupan seperti yang berlaku di Chernobyl. Jadi terima kasih kerana menonton video lessons learn kali ini. Kalau anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk lebih banyak kandungan yang menarik pada masa akan datang. So turn on notification bell supaya anda tidak terlepas sebarang video kami pada masa akan datang. Tinggalkan komen, pandangan ataupun soalan ataupun perbincangan mengenai topik yang kita bincangkan dalam video ini. So now you know you see, you act. Jumpa lagi dalam video seterusnya.